Okey, kat sini ada beberapa chalet yang kita boleh sewa, dan juga kat sini ada apa orang panggil, pondok gazebo. Dekat area situ sungai. Ada kafe, dia buka dari pagi sampailah malam, lebih kurang 9 ataupun 10 malam baru ditutup. Macam sekarang pukul berapa? 9.20. 9.20 masih lagi buka. Ada lagi makcik di tengah masak. Mungkin masak untuk esok tu. Okey, jom kita tengok apa yang ada dekat kafe tu. Okey. Suasana malamnya sangat cerah. Kalau nak pergi toilet pun tak ada masalah. Kita tak takutlah, memang tak gelap pun. Memang sangat cerah kat sini. Kat sini ada beberapa sink untuk cuci pinggan ke apa. Sabun disediakan dekat sini. Jadi tak risaulah kalau tak bawa pencuci pinggan ke apa, tak risau. Tempat ni berada di kafe. Dekat belakang ni ada toilet untuk perempuan. Dekat belakang ni. Kita tengok dekat dalam ni macam mana. Okay, so ni dalam toilet. Sini tempat ambil duduk. Toilet dia. Okay, sangat bersih. Ada tempat shower. Okay, daripada kafe sini. Okay, pandangan daripada kafe. Dekat sebelah kiri sini ada toilet lelaki. Okay, toilet perempuan dekat bahagian sini, belakang sini tadi. Tu kemah kita orang kat situ. Masuk. So ni kita buat siap-siap kat rumah. Lepas tu kita bekukan. Ini ayam kita rendam dengan kecap.
Okay, tengah bersiap-siap dah nak balik. Tengah packing lagi barang. Okay, ni kawasan parking. Kawasan parking sangat luas. Okay, dah sampai sini. Kita kena parking kat sini sebab nanti untuk ke campsite tu dia kena naik jambatan dekat kawasan yang kuning ni. Ada jambatan kat situ. Jadi campsite seberang sungai.